hikmah di sebalik Allah Subhanahu wa taala menciptakan manusia daripada pelbagai bangsa dan kabilah. Mau orang Arab, mau Melayu, mau Persia, mau Afrika, mau Rusia, mau China, mau India, kullukum min Adam wa Adam min turab. Semua kamu daripada Adam dan Adam daripada tanah. La farqa li Arabiyyin wala li Ajamiyyin illa bittaqwa. Tidak ada beza antara orang Arab dengan bukan orang Arab, melainkan dengan ketakwaan. Untuk adanya sikap atau prinsip hukum kasta, menganggap kita lebih baik daripada orang karena kita berbangsa ini, dan orang lain lebih rendah daripada kita karena dia bangsa lain. Dalam hal ini adalah satu sikap yang bertentangan dengan apa yang dibawa oleh Nabi Muhammad SAW. Beliau bersabda, tak ada beza orang Arab dan bukan orang Arab kecuali dengan ketakwaan. Inna khalaqnakum min dzakarin wa untha wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum innallaha alimun khabir. Wahai sekalian manusia, kami menciptakan kamu daripada laki-laki dan perempuan, dan kami jadikan daripada keduanya, dan kami jadikan kamu daripada keduanya berbangsa-bangsa, berpuak-puak atau berkabilah-kabilah untuk saling kenal mengenali. Sesungguhnya yang termulia di antara kamu adalah orang yang lebih bertakwa. Sesungguhnya Allah Maha mengetahui lagi mengenali. Dibahaskan pada pertemuan yang lalu hikmah di sebalik Allah Subhanahu wa taala menciptakan manusia daripada pelbagai bangsa dan kabilah, walaupun usulnya adalah sama, yaitu daripada Nabi Adam dan juga Siti Hawa. Mau orang Arab, mau Melayu, mau Persia, mau Afrika, mau Rusia, mau China, mau India, kullukum min Adam wa Adam min turab. Semua kamu daripada Adam dan Adam daripada tanah. La farqa li Arabiyyin wala li Ajamiyyin illa bittaqwa. Tidak ada beza antara orang Arab dengan bukan orang Arab, melainkan dengan ketakwaan. Bila kita diracuni oleh pihak-pihak yang menghendaki kejahatan untuk adanya sikap atau prinsip hukum kasta, menganggap kita lebih baik daripada orang karena kita berbangsa ini, dan orang lain lebih rendah daripada kita karena dia bangsa lain. Dalam hal ini adalah satu sikap yang bertentangan dengan apa yang dibawa oleh Nabi Muhammad SAW. Beliau bersabda, tak ada beza orang Arab dan bukan orang Arab kecuali dengan ketakwaan. Sama juga, orang Arab terbagi kepada beberapa macam Arab. Bukan Arab juga terbagi kepada macam-macam bukan Arab. Ada Arab campuran, ada Arab yang original. Yang bukan Arab pun ada macam-macam bangsa, ada berkulit hitam, ada berkulit sawo matang, rambutnya yang keriting, rambutnya yang panjang. Semua itu hanya aneka, beragam daripada ciptaan Allah. Tapi bukan karena rambutnya keriting lebih baik daripada yang lurus atau sebaliknya. Bukan karena kulitnya sawo matang lebih baik daripada yang kulitnya hitam atau sebaliknya. Tak ada. Prinsip yang dibawa oleh Nabi, la farqa li Arabiyyin wala li Ajamiyyin illa bittaqwa. Tak ada beza antara orang Arab dengan bukan orang Arab kecuali dengan ketakwaan. Walau bagaimanapun manusia dihormati kerana bangsanya, kerana bahasanya, kerana kabilahnya, karena itu adalah bahagian daripada marwah yang dilindungi oleh syarak. Kalau seseorang itu berbangsa Arab, maka hendaklah dia dihormati sebagai orang Arab. Kalau dia berbangsa Melayu, dihormati sebagai bangsa Melayu. Kalau dia berbangsa Cina, maka dihormati dengan bangsanya. Yang menciptakan bangsa itu bukan dia orang sendiri. Itu orang Arab jadi orang Arab bukan dia nak. Orang Cina jadi Cina bukan dia nak.
orang Melayu jadi Melayu, bukan dia nak. Itu adalah kuasa Tuhan untuk menjadikan berbangsa-bangsa dan berpuak-puak. Itu hanya kerja, tugas satu saja, tugasnya Allah Subhanahu Wa Taala. Bila Allah menjadikan keragaman ini adalah untuk saling kenal mengenali, maka bila diubah prinsip itu dengan mengatakan saya lebih baik karena saya berbangsa fulan, awak berbangsa lain. Faham dong? Li ta'arafu. Kepelbagaian yang ada adalah untuk saling kenal mengenali. Mana yang kita boleh dapat manfaat daripada bangsa lain? Atau mana yang kita boleh berikan manfaat kepada bangsa lain. Demikian konsep kepelbagaian yang ada. Faham dong? Saya ceritakan bagaimana antara Abu Dzar dengan Bilal bin Rabah. Ketika Abu Dzar mengatakan kepada Bilal, kamu ini anak keturunan orang berkulit hitam. Maka baginda mengatakan kepada Abu Dzar, kamu ini orang yang punya perangai orang jahiliyah. Karena orang Arab jahiliyah dahulu merendahkan orang lain, hatta orang Arab sendiri yang bukan daripada bangsa Quraisy contohnya. Walau bagaimanapun kedudukan pada kabilah, kepada bangsa itu dihormati karena itu bahagian daripada marwah sebagaimana saya katakan, daripada 5 perkara yang dilindungi oleh syariat itu adalah marwah. Dan termasuk daripada marwah adalah background latar belakang kita. Daripada mana, mau bangsa apa? Faham dong? Termasuk rupa. Adakah kita punya rupa seperti ini? Kita yang nak? Of course kita bukan nak macam tu. Tak ada orang ingin lahirkan rupa saya nak seperti ini, mata saya macam ini, hidung saya seperti ini. Huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha. Dialah Allah yang melukis kamu, yang menggambar kamu, yang mencipta kamu mengikut kehendaknya. Mau mata terbuka, mau mata sipit, mau hidung mancung, mau hidung pesek, mau apa. Dia punya kerja. Mau gigi banyak, mau gigi sikit, dia punya kerja. Dan kita kena mesti bersyukur dengan bentuk apapun yang dia mahukan, bentuk kita seperti itu. Jadi yang dia mahukan, yaitu Allah Subhanahu Wa Taala, janganlah menganggap kita rendah hina karena bentuknya seperti ini, bukan seperti itu. Faham dong? Kepelbagaian ini adalah li ta'arafu. Namun dari banyaknya kepelbagaian ragam bangsa, kulit, bahasa dan juga kabilah, yang termulia adalah yang lebih bertakwa. Inna akramakum indallahi atqakum. Faham dong? Terdapat beberapa hal yang menjadi kebiasaan. Beberapa puak atau kabilah yang tidak mengkahwinkan anaknya kecuali dengan kabilahnya. Hal ini bukanlah bermakna mendiskriminasikan atau merendahkan bangsa lain. Tetapi itu adalah satu tradisi uruf yang ada pada bangsa itu mungkin. Seperti mana saya katakan di awal, kita kena respect bangsa dan kabilah yang mungkin ada tradisi sendiri. Kalau ada perkahwinan mereka ingin kawin sesama mereka sendiri, bukanlah ini dianggap sebagai dia merendahkan bangsa lain. Itu tradisi mereka, itu budaya mereka. Tak ada kaitan langsung merendahkan bangsa lain. Kecuali dalam hal kita dalam apa namanya di dalam syarak, dalam perkahwinan itu sendiri ada hal-hal yang diambil kira antara keserasian pasangan daripada suami istri. Mengambil kira keserasian ini semata-mata untuk menjaga kelanggengan, berterusan perkahwinan itu supaya tak ada masalah di tengah jalan. Sedia payung sebelum hujan. Seperti perkahwinan antara orang kaya dengan orang miskin. Orang berstatus bangsawan dengan orang berstatus biasa. Bila kita berbicara tentang ketakwaan, memang yang lebih bertakwa itu adalah tentang kemuliaan, yang lebih mulia di sisi Allah yang lebih bertakwa. Hatta dia cleaner, hatta dia tukang sampah, kalau dia bertakwa, lebih mulia berbandingkan yang berjawatan, berkedudukan, berbangsawan, kalau tidak bertakwa. Di sisi Allah seperti itu memang.
Tetapi di dalam hukum masyarakat yang hal ini menjadi satu kiraan, penilaian untuk menjaga hubungan dan menjadi sorotan kepada orang lain, dan boleh mengganggu keberlangsungan kehidupan rumah tangga, maka keserasian itu perlu diambil kira. Di antaranya keserasian tentang orang daripada kalangan orang kaya. Lebih-lebih lagi kalau yang kaya orang perempuan, yang laki orang miskin. Syariat mengambil kira jenjang perbezaan ekonomi ini, karena dalam perkahwinan, lelaki itu bertanggung jawab lebih berbandingkan perempuan. Bila didapati perempuan lebih tinggi dari segi harta bendanya, boleh mengganggu hubungan suami istri itu nanti, karena segala-galanya yang bagi yang perempuan. Sementara kedudukan dalam syarak laki-laki lebih tinggi. Bukankah ini boleh satu hari boleh mengganggu hubungan itu karena perbezaan status? Adakah perkahwinannya tidak sah? Sah perkahwinan itu, tak ada siapa kata tidak sah. Tapi tujuan perkahwinan bukan hanya sah saja, difikirkan keberlangsungannya jangka panjang. Jadi diambil kira perbezaan itu. Dengan apa? Bila yang perempuan yang kaya tadi mau menggugurkan haknya, artinya ya saya dari status ini saya lebih tinggi, tapi saya tidak akan tuntut hak saya sebagai lebih tinggi dari segi harta benda daripada saya punya suami. Dalam hal ini tidak boleh perempuan itu setelah berkahwin mengungkit backgroundnya sebagai seorang kaya yang menuntut banyak kepada suaminya kalau suaminya miskin. Boleh betul sukar untuk biasa hidup di tempat yang mewah, ekon apa semua, nak duduk di flat 2,5 bilik dengan 1 bilik air, ya kan? Boleh mengganggu, bukan mustahil, tapi boleh mengganggu. Pernah berlaku di zaman baginda Rasulullah perkahwinan antara Zaid bin Harithah dengan Zainab binti Jahash. Zaid backgroundnya itu hamba sahaya. Zainab backgroundnya itu seorang Quraisy. Dari status kekeluargaan, Zainab lebih tinggi di mata masyarakat, ya. Karena background Zaid latar belakangnya daripada bekas hamba sahaya. Maka pandangan masyarakat melihat ini ex hamba dan ini adalah seorang daripada keluarga yang bermartabat. Dikahwinkan, yang mengkahwinkan Nabi SAW. Perintah dari Allah Subhanahu Wa Taala. Kahwin, tapi perkahwinan itu berakhir dengan perceraian. Falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha. Ketika Zaid sudah menceraikan Siti Zainab, kami nikahkan engkau wahai Rasulullah dengan Siti Zainab. Akhirnya Zainab itu dikahwin oleh Nabi. Tapi permasalahan yang ingin disentuh di sini, kenapa berlaku perceraian antara Zaid dengan Zainab? Disebabkan karena Zainab masih berpegang kepada background latar belakang kekeluargaannya. Dan setiap orang akan merasa bangga dengan kekeluargaannya. Seperti mana saya katakan di awal, itu marwah bagi dia. Jadi keserasian pada aspek ini tujuannya adalah untuk menjaga keberlangsungan perkahwinan, adanya keserasian. Bahkan yang dituntut adalah laki-laki lebih tinggi daripada perempuan. Tujuannya supaya kedudukan yang diletakkan oleh syariat kepada suami tepat pada tempatnya dengan tanggung jawab suami yang lebih kepada perempuan. Jika perempuan yang lebih daripada suami, maka mungkin khawatir akan berlaku tuntutan-tuntutan yang tidak mampu dilakukan oleh suami. Faham dong? Jadi dalam hal ini kepelbagaian ini dijadikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk saling kenal dan saling menghormati dan mengelak daripada permusuhan yang terjadi antara mereka. Perkahwinan antara hamba sahaya dengan orang merdeka, sama-sama manusia. Hamba sahaya itu kan keturunan Nabi Adam juga. Kan sama-sama daripada Nabi Adam. Kalau berkahwin, boleh jadi sah. Tetapi akan menjadi juga permasalahan juga. Kenapa dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu Wa Taala meletakkan perkahwinan laki-laki dengan perempuan hamba sahaya
bila tidak mampu untuk berkahwin dengan seorang merdeka. Maka bolehlah berkahwin dengan hamba sahaya. Itu pun kalau kamu takut, khawatir, tergelincir kepada zina. Oke, kawin dengan hamba sahaya. Tapi jika kamu mampu menjaga diri kamu daripada tidak berzina, jangan kawin dengan hamba sahaya. Tunggu sampai dimudahkan oleh Allah kemudahan untuk kawin dengan seorang wanita yang merdeka. Kan sama-sama daripada Nabi Adam dan Siti Hawa. Kenapa dibezakan? Perbezaan sekali lagi bukan mau merendahkan. Hamba sahaya boleh lebih mulia daripada orang merdeka kalau dia bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi kita berbicara tidak boleh lepas daripada hukum masyarakat. Sebagaimana harta saya sebutkan tadi, latar background merdeka dan bukan hamba sahaya dan bukan hamba sahaya, bangsawan dan bukan bangsawan, orang Arab dengan bukan orang Arab, kesemua itu adalah kepelbagaian yang berbeza satu dengan yang lain. Tujuannya adalah bila terkait dengan masalah perkahwinan untuk menjaga keberlangsungan perkahwinan itu. Faham tak? Bukan bila ini bangsa ini tak mau kahwinkan dengan bangsa lain, merendahkan kita. Tak ada sama sekali konsep itu. Itu syariat dah bicara macam tu. Menjaga keserasian. رب العالمين يا رحمن يا رحيم صل ربي وسلم على خير المرسلين